Assalamualaikum. 17 Julai 2022 kita pergi ke kampung orang asli Sungai Pertak. Okey, ni air dia memang cantik. Ni on the way sebenarnya nak pergi ke Fraser Hill. Okey, dah sampai kat Fraser Hill. Hari ni panas, air pula tak ada. So tak dapatlah makan kat situ. So kita makan rojak buah aje. Ambil-ambil gambar. Okey, ambil-ambil video dekat tower ni kan. Ni tapi dekat tower tu dah tak ada jam dah, kesian. Mana pergi saya tak tahulah, mungkin kena curi dengan orang. Okey, lepas tu Bukit Fraser hari ni panaslah, 29 darjah. Lebih kurang macam suhu dalam kuadrat rumah saya sajalah. Tapi dekat sini memang cantik, pemandangan hari ni cantik. Tapi tak ramai sangat orang. So memang hari ni memang sesuai lah untuk jalan-jalan . Okey, ada banyak-banyak bunga. Okey, ni dua kawan saya tunggu saya daripada tahun lepas tak sampai-sampai sebab PKP. Okey, ni dekat dekat tengah bandar lah. Dekat tengah bandar, dekat Fraser Hill ataupun Bukit Fraser dalam bahasa Melayu dia. Okey, lepas kita pusing-pusing kat sini, kita pergi tengok tapak ada buat filem Melayu yang famous kat sini dulu. Lepas tu saya tarik telefon ni tapi lupa bawa duit shilling, pound sterling. So tak dapat nak call. Okey, so yang ni ini siapa ni . Okey, so ni orang rumah saya. Ni anak saya kan. Dia ni memang tak cukup makan. Okey, so kami turun ke Raub. Daripada Fraser Hill ke Raub, kami singgah di Azmi Patin Tempoyak. Okey, kat sini memang best, harga pun patut. Tengok tu, kita dah licin makan. Kita makan-makan hampir-hampir lupa nak bayar. Okey, ikan dia fresh-fresh kan. Dia daripada kolam terus masuk ke pinggan. Okey, ni di Raub lah . Di Raub. Okey, kalau awak nak ni boleh tengok dalam Google lah kan. Azmi Ikan Steam Tempoyak. Ruangan dia luas. Memang berbaloi. Dalam tu ada ruang untuk aircon kalau tak tahan panas lah. Okey, terima kasih. Dah tengok tu subscriber.